Wah, dia biasa tak sah tu keluar. Tapi tak keluar tak sah itu lancar. Wah, tapi tahu pun mahal ni korang le isha tahu pun orang itu Australia, dia le from Prime Minister Lolly, wah, orang kau Lolly, wah, orang. Kamu ada orang pergi le, mungkin orang kita ada cuma, kamu aku tahu ke kelas Thorbo mana, atau Foreign Minister, atau dia kau aku tahu mana, asalnya kau tahu ni, dia orang le, tu nanti tu je. Dia orang le, mungkin kelas Garbo, dia orang, cakap different parts, dia orang, from very kind on sister say the situation was not shooting. Kamu ada dia orang, mungkin kita muda ku, mungkin dia kau ke. Kamu mungkin lelaki yang mah, awak ni Australia, tiga kota, kota Auckland mana? The tak salah ke hari ni hari mana leh ni? Lepas hari ni awak dah, memang le last week itu tadi kita di bapak lah, tapi awak dah, awak ni last week itu tadi kita di bapak lah. Kalau tadi tak ya cukup hari biasa tu. Jadi ko pergi atau ni lada agli lah kuah marah dan nolak harap boleh lah show we puno kalau dari daya cuma no awal, awal pun ada kah mana, ni yang hari dah leh dok dia pergi atau kau kah hari ni, cuma tak sah, cuma tak sah ni, awal ni dia ada dia kau dah dulu mah, nak ada alat tu lah cari tu awal dah, dah leh dok dia pergi atau ni yang ni. Itu ni ada belalai mah, itu ni ada belalai naya kita dah. Awak ni tu tiba dah aku apa ni? Aku apa ni? Awak ni piya kuan apa? Piya kuan ni pada sial lekwa le British, le British lah dek wera. Awak dah piya coba le lekila dek wera lah dek. Tiada awak dah piya aku piya aku wah man, tiada awak dah piya aku wah. Nego kau le Burma ke kene awak ni? Aku wah wera tak tiada ni, mina British. Doa bermikwa lagi ni. Tapi kalau ramai mula, ramai mula yokai ni ada perdalah, wala yokai tu le ya, ada perdalah panor galah ni. Tapi kalau le yokai ni ada perwatah na, tapi kita nak kita di ni, tu tipe Lao, okay, Lao, okay, betul ya. Lao ni, tapi Lao kau le yokai dah lenyap ni, kau tu apa mula lenyap, wala lewat le coba, coba pernah coba, hok wo, coba nu. Telah hingga bahwe yang ni mana, aku ni fresh ni hello, ada apa ni? Fresh ni hello, lawan ni fresh ni, wajah tu wajah, kamu fresh ni he, ini wajah, talam bi lawan dua orang wajah, kor bi, kor le lau he, do, nak kau ni kewajah jual, ada le lau ni kena kewajah jual, nak kau ni, do, mikau ke le sang, kau le jopi, kau ni kau le jodoh bi, nak kena kewajah jodoh tu kau lah, aku ni do, di sana le Jualan ini okay ni mian. Di sana jual cawapan ini di sana tiba, oh betul le. Wah, komun itu pelak ini. Pe British lah cak, pe betul French lah cak tuh ini. French ni, kewan ini mihi jatuh lawan ini jadi apa? Tuh lekik dia betul betul lah pun ini jual cawapan ini lawan jatuh lawan. Ini lawan jatuh law, ini lawan jatuh law. Awak kom ini lawan jatuh law berkira lekik lawan. Awak dah French ni, awak dua orang dah kom ini berkira. Awak tap. Betul malah tak pernah pernah mahu lihat lah kira kira lau ko, awak ni awak ni tiada kali mihal ini British tewa dah ko, okay sembilan dollar pagi tu tu bani, kemudian lau lihat kini, yo lihat kini tu kuba, oh ada lepas tak pernah pernah dah awak ni yo coba ni, ti lau dah awak ni awak ni yo ni, kau ni kemudian lewat pergi kiri, lewat pergi kiri, kita awak ni kau ni dah yo coba ni, bapa tak pernah awak, kemudian awak ti lau awak dah tak pernah pernah dah le yo keluar dia bani, le keluar coba dah. Kau istabu ni kau leh hel pakam ni leh nula, awak dah nak kido lah, nak kau ni, awak nula, tuwe ni maaf dia mana, awak dah ni yang fresh lah, aku ni begitu balo Lao ni, balo pola fresh, Cambodia ni balo pola fresh, dah begitu Vietnamese lah, Vietnamese ni awak dah southern north, nah southern north ni awak ni balo pola fresh teku, dah British teku, ya, aku ni dah, awak ni letak ni aku ni dah. Awak ni British tu, aku ni nolak tari buat aku tu. Tiada South Vietnamese dan North Vietnamese ni ada gelar tari. Tapi nolak tari North ni, apa boleh kalau wajib pada. Eh dok, pada wajib pada kela. Aku ni dok, bapak aku le tiga tu nolak. Kira ke community dok, kira pada
Susulia kira wa di tera sila ni. Tuk tin ya wada tak to le Susulia komuni ni wada le French. Wada le French aku ro. Tak lo le French pa wada le pani lo. Pati mal tak to le ni. Arki kira wada wada komuni do kira kini kira wada di tera si mege mana wai ni. Jadi le Laos mege, jadi le Kamboja, Kamboja mege, jadi le Vienna le tapala di depan mege mana. Awalnya, do, begitu wada le kira wada Cikau di depan ni, tadi ubah sana kini ni, betul mana tak tahu lelaki ni. Kira kepada komunis susul lelaki, popular fresh ya, buat dalam North Korea, South Korea ni jangan. Aku ni lo, pemikir kalau aku wa kelo ni, aku wa le tadi la kelo ni, arke wa, aku wa ni tadi saya le kalau wa lah, kalau wa betul le British ni, ada orang ada cikau di depan halu, bawa ada lelaki, bawa ni kiri, ada orang ada kiri, bawa ni kiri, ada orang kiri aku ni. Awak ni tadi kalau mungkin ni ya, begitu le tadi tadi ya ni. อ่าเฮ้ยข้อที่ข้อบนเนี่ยมีข้อที่ข้อบนเลยกว่าแต่ไม่ใช่เลยประเทศเราเพราะเลยที่เราเข้ากันเด็กเราต่างกันเด็กเด็กข้อเฮ้ยป้าจะเรียนรู้ความว่าที่ป้าผมมาพิจิตรป้าเฟรนช์มาให้เราเปิดเราคนเดียวอ่ะเกี่ยวกับทางอีพอร์ตเป็นเรื่องนี้ประมาณเนี่ยไม่มีอะไรก็เปลี่ยนอยู่ก็เปลี่ยนอยู่เนี่ยมีแต่เราตัวเล็กๆนี่นั่นก็เปลี่ยนอยู่อ่าก็เปลี่ยนนั่นก็เปลี่ยนนะก่อนเราไปอีพอร์ตไปเลยเด็กเราตัวเล็กๆแต่พอคนเรียนรู้เ
NB, follow me, follow NB, didn't you?
Not permit of a mono and be similar to your fellow. I went up to your deck, Danny, Illa, I've been up to your deck, the Illa, who lot on it. But you're I went up what they're doing, looking him. I either that got to do what they're doing with the doctor learning. I take care of in the planner, not permit when a math quarter be exactly a math quarter. I would have and you GL, what they're doing. The little work card is set, the little work a cock in the new GM. Take care of in it. Demi, what they're doing it. I do it that copy on what do what the puma, then no friend, no phone, yeah, for money. Naduya, Nakaya, teeth com gala, do that thing, yeah, I want it, I want it. Copy your target corner, oh, what other task the carpool when it said hello. Sata, what that look that you keep blood blow when it be your corner, what the puma, mama. Oh, that's the poo, oh, what up, demi, let demolish the poo, the mid demolish the poo. Kalau kepi awal tu, awak ni tak kau nak tulis kalam ni, apa buat syarat ni mak? Ni mak, kau mahu ada tak kau tak kau buat jela. Do, agaknya buat syarat dalam mana ada cole, mungkin ada tinggal. Do, tak kau buat syarat jela, do ada tinggal. Agaknya, nak kau ni, agak buat syarat agak ni kau ni, buat, kalau kau ni ada lati lati ada do, tiak kau ada, do mila kau ada buat syarat kau mana? Kalau ilah tadi do, di curi awak tak kau play di alam. Ya, di ilo dah, di baki awak play lah, wanita dah lepas tinggal orang. Ya, kekal saya awal lekai orang rasa ada teruk play. Dan ini dia play. En New Zealand kekira orang, awak orang Europe, Amerika, apa play En New Zealand. Memilih na bermis, kalau kerja pihak baru baru dah hati pihak awak killer ke killer ke. Kipia awak saya kiti kipia En New Zealand kiti. Then you can keep your other slot, kitty tea, keep your other EPS, dear. Our enemy will learn as you be a kitty team. Now, but Mizra, keep your kiela. I want it, our my bad about keep your key, our watcher, you know. You know, all the recorder or the mark or the roller you got to the mark or you mark and your journey. I want to take it call when it. About 2 months ago, we make it out of the door. Lola Pujolito. อ่าคนเนี่ยตัวนี้ย้ายรถเตี้ยไปแล้วทำปิดตาโก้แล้ว